Racist statement made by MCA from Selangor. Because I announced that when we did open tenders, bila saya mengumumkan bahawa kita adakan tender terbuka, bahawa untuk projek JKR, kontraktor Melayu yang menangi 100% daripada kontraktor daripada projek-projek JPS, JKR ialah 98% dari segi nilai. Bila saya buat pengumuman ini, MCA boleh cakap, ini menunjukkan bahawa kita pro-Melayu. Dan dia sebut sini, sekiranya kerajaan negeri melaksanakan sistem tender terbuka dengan adil dan telus, maka adalah mustahil bahawa tiada seorang pun kontraktor bukan Melayu yang dianugerahkan kontrak sepanjang 2 tahun ini di seluruh negeri Pulau Pinang. Ada, kan? Sebelum ini di bawah Barisan Nasional 100%. Bukan kontraktor Melayu, kontraktor UMNO. Bukan kontraktor Melayu, kontraktor UMNO. Ini kontraktor UMNO semua pun bangsa Melayu tapi dia lain sikit lah. Dia ada keistimewaan, kontraktor UMNO. So bila kita buat tender terbuka, kita buat secara standard benchmark antarabangsa di mana hanya yang menawarkan harga yang baik, kualiti yang baik, rekod yang baik akan dipilih. Dan ini dibuat secara terbuka. Dan itulah sebab bila kita buat macam ini, kontraktor Melayu menang. Tengok, bukan sahaja UMNO tak puas hati kerana kontraktor UMNO tak dapat, MCA sekarang pun tak puas hati mainkan perkauman. Ini menunjukkan bahawa MCA memang pandang rendah kemampuan dan kebolehan Melayu. Bukan macam Pakatan Rakyat. Kita meratapkan rakyat, kita anggap semua orang mampu dan kebolehan. Tak kira bangsa, tak kira latar belakang. Hanya yang tak berkebolehan, tak mampu, hanya yang tak boleh guna pakai langsung adalah yang datang daripada UMNO, MCA, MIC dan gerakan. Itu memang tak boleh pakai. Itu kontraktor yang kita tak akan pilih. Dan kita boleh lihat mereka mainkan perkawaman lagi. Satu belah pihak UMNO akan cakap kita anti Melayu. Satu pihak lagi MCA akan cakap kita anti bukan Melayu. Ini tanda yang paling baik. BN memang bahaya untuk negara kerana mainkan perkauman. Bila kita pilih yang paling baik, mereka pula mainkan perkauman. Itu sebab di sini rakyat mesti berikan fokus untuk bekerja keras supaya kita capai prestasi yang paling baik. Kalau kita masih dihantui oleh permainan perkauman daripada Barisan Nasional, maka saya rasa Malaysia akan terus mundur dan kita tak dapat berdaya saing di peringkat antarabangsa. Sudah tidak ada masa lagi. Kita sekarang jauh di kebelakang. Tengok, dulu Malaysia adalah ekonomi ketiga besar di Asia Tenggara. Sekarang Singapura pun melebihi Malaysia buat pertama kali ini. Sebuah negara yang kecil banyak daripada Malaysia. Malaysia 478 kali lebih besar daripada Singapura. Penduduk 5 kali ganda lebih besar. Tapi sekarang ekonomi Singapura lebih besar daripada Malaysia. Dulu nombor 1 Indonesia, nombor 2 Thailand, nombor 3 Malaysia. Sekarang nombor 3 Singapura, nombor 4 Malaysia. Mengapa? Kerana BN main perkauman, bukan fokus kepada ekonomi untuk pilih yang paling baik. Kita rasa kita ada yang paling baik di kalangan semua bangsa. Tak kira warna kulit. Dan kita harus matabatkan dan angkat mereka. Hanya yang tak baik, seperti yang saya sebut, hanya tak dapat berdaya saing ialah kontraktor UMNO. Hanya yang tak ada kebolehan ialah orang MCA, gerakan MIC. Dan saya rasa kita tak mesti bezakan di antara yang mampu dan di antara yang tak mampu. Okey, perkauman, terang-terang lain perkauman. Dia ingat kita tak boleh terjemahkan. Dia hanya keluarkan dalam surat khabar Cina saja. Sekarang orang bukan bodoh. Semua ada Google Translate. This is open tender. We don't care who the race. If it happens that most of them are Malay, so what? It's open tender.
And don't forget, our open tender and cat governance is praised by Transparency International, you know. Ini bukan main-main punya. Ini bukan SPRM yang sangat baik. SPRM punya. Penutup rasa, rasuah, bukan pencegah rasuah. Ini disah oleh Transparency International. The first time any state government was praised in Malaysia by Transparency International is Penang. And we are proud of it. Because no other government, state or federal, has got this praise. Tiap-tiap kali kalau Transparency International sebut Malaysia, kena marah saja. Kita kena puji. Kena puji pun, tengok, pun kena bantai macam ni. So, siapa yang mainkan perkauman sekarang? Siapa yang tak mau martabatkan rakyat? Nak pilih yang paling baik? Yang paling baik tak kira dia datang daripada bangsa mana. Kalau dia baik, dia bagus, dia bagus. Ada Cina yang malas juga. Ada India yang malas juga. Bukan kerana dia Cina dan dia India, dia mesti pandai punya. Tak ada. Kita tak lihat warna kulit. Itu beza Pakatan Rakyat. Dan bila kita buat perkara ini, open tender, tender terbuka, tak ada satu orang pun di Pulau Pinang membantah. Yang membantah itu kontraktor UMNO saya membantah. Mengapa UMNO membantah? Tak dapat kontrak, tentu membantah lah. Bukan saya membantah, melatah juga. Membantah, melatah, meracau. Itulah UMNO. Itulah sebab kita tak takut, kita akan lawan habis-habisan. Termasuk itu MCA dan MCA Barisan Nasional serupa juga. Mainkan perkawaman. Ingat kita sekarang orang bodoh buat hanya kenyataan dalam surat khabar Cina, tak berani buat dalam surat khabar Melayu. Nah, inilah kita nak orang tengok muka betul-betul MCA. Tengok muka betul Chua Sai Lek. Mungkin tengok lebih daripada itulah.